Bermula pada tahun 2020 ketika bermulanya PKP, pandemik COVID-19, dan kini Pelan Pemulihan Nasional PPN fasa keempat, semua orang terkesan dengan pandemik COVID-19 daripada ekonomi, sosial dan juga pelbagai aspek dalam kehidupan. Kami di sini sebagai agensi yang menyampaikan maklumat kepada orang awam turun ke bawah bagi memberikan hebahan terkini kepada warga setempat dan juga memberikan maklumat-maklumat yang amat penting, kerana pada ketika ini kes COVID-19 semakin meningkat, terutamanya bagi negeri Sabah di mana kes telah meningkat kepada 4 angka dan menjadi tanggungjawab kami selaku agensi yang menyampaikan maklumat kepada masyarakat umum turun ke bawah untuk menyampaikan maklumat-maklumat yang amat penting bagi semua warga penduduk daripada Jabatan Penerangan Daerah Papar. Bagi maklumat tuan-tuan dan puan-puan, kerajaan masih mewajibkan pemakaian mask, penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan saranan kepada orang ramai untuk sentiasa menjaga SOP kebersihan diri serta pengambilan vaksin untuk mengawal jangkitan virus COVID-19. Kementerian Kesihatan Malaysia turut menyarankan orang awam mengamalkan konsep TRIS, iaitu test, uji. Lakukan ujian pengesanan COVID-19 secara kendiri. Report, lapor. Laporkan keputusan ujian pengesanan kendiri sama ada negatif, positif atau tidak sah melalui aplikasi MySejahtera. Isolate, asing. Lakukan pengasingan kuarantin kendiri sekiranya positif COVID-19. Inform, maklum. Segera maklumkan kepada kontak rapat dan ahli keluarga terdekat sekiranya positif. Maklumkan kepada pihak berkuasa kesihatan atau CAC, iaitu Pusat Penilaian COVID-19 yang berhampiran. Seek, dapatkan rawatan. Dapatkan rawatan segera di pusat perubatan atau CAC berhampiran sekiranya gejala bertambah teruk. Patuhi SOP, pastikan anda lengkap di vaksin dan kita jaga kita. Awal buat orang budak-budak ni keluar, memang ada acara apa ni orang ni? Exam ataupun orang ada gotong royong kan? Terus sekolah sudah. Untuk info lanjut, SOP terbaru dan laporan harian COVID-19, layari laman Sensawang di www.mkn.gov.my atau di www.kkm.gov.my atau layari sosial media rasmi MKN Sabah atau Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana COVID-19 Negeri Sabah. Setelah 2 tahun kami melaksanakan hebahan dan juga turun ke bawah bagi menyampaikan maklumat kepada orang kampung, kami melalui pelbagai cabaran dan dugaan. Namun semuanya itu terubat apabila kami dapat merasai keindahan dan juga kedamaian di kawasan desa. Mungkin inilah kenapa kami boleh melalui pelbagai dugaan dan cabaran itu. Laporkan keputusan ujian pengesanan kendiri sama ada negatif, positif atau tidak sah melalui aplikasi MySejahtera. Isolate, asing. Lakukan pengasingan kuarantin kendiri sekiranya positif COVID-19.
itu kan. Tembus di taman tuh kan. Oh iya, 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 betul. Betul, itu peratus di taman. Yang peratus tuh Taman Naga Pas kan? Ya, Taman Naga Pas. Oh iya, ada wayar, macam mana nih? Itu sambut ya itu. Pengambilan vaksin untuk mengawal jangkitan virus COVID-19. Kementerian Kesehatan Malaysia turut menyarankan orang awam mengamalkan konsep TRIS, iaitu test, uji. Lakukan ujian pengesanan COVID-19 secara kendiri. Report, lapor, positif COVID-19. Info, maklum. Segera Iran. C. Dapatkan rawatan. Dapatkan rawatan segera di pusat perubatan atau CAC berhampiran. Macam betulnya orang tadi tu. Aku tengok gini kan. Gini betul orang ni. Apa perasaan juga? Aduh. Ada perasaan tu tadi. Mula-mula aku tengok macam okey, dia pergi lambai-lambai. Lepas tu dia pergi pusing-pusing kuratnya, gelek-gelek lagi, nasib tu kami tinggal lain. Kita masuk dalam video. Tapi pula cina ya? Iya. Ini pula cina. Yang pendengar dia kita. Iya. Maksudnya kalau dia ada respon, maksudnya dia pendengar dia. Iya, dia pendengar lain kan. Jaga SOP, kebersihan diri, serta pengambilan vaksin untuk mengawal jangkitan secara kendiri. Report, lapor, laporkan keputusan ujian pengesanan dan ahli keluarga terdekat sekiranya positif. Maklumkan. Dalam update video ini, kami telah melawat Kampung Limbah Hau, Kampung Kompimpinan, Kampung Nagapas, Kampung Rampazan dan juga Kampung Surapit. Dan kawasan ini bukan sahaja kawasan yang terakhir kami lawati, tetapi banyak lagi kawasan di daerah Pafar akan kami turun dan jelajahi semata-mata untuk menyampaikan maklumat yang sahih, tepat dan bagi mengurangkan tersebarnya berita-berita palsu. Ikuti laman sosial rasmi Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah dan Jabatan Penerangan Daerah Papar untuk informasi tepat dan bermaklumat. Lindung diri, lindung semua. Kita jaga kita. Sekian dan terima kasih. Hebahan ini daripada Jabatan Penerangan Daerah Papar. Rasa Elia wah? Rasa sudah. Alhamdulillah. Kali. Kali lah. Baju pun sama. Mantap. Mantap. Tetap dengan usir. Aura. Aura. Tahun baru awal tahun. Sampai jumpa di update video akan datang. Peace out.